Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV. Jadi hari ini kita nak cerita pasal SUV sikit lah. Sekarang ni pasaran Malaysia ni makin semakin didominasi oleh SUV. Dan of course ada dua lah SUV jenama yang sekarang tengah top makanya kan. Semua orang cakap pasal Proton X50 dan juga X70. Dan SUV satu lagi daripada syarikat tempatan juga iaitu Prodo Arus. Orang mula dah tak apa cakap sangat. Tapi yang herannya, Prodo Arus ni masih terus kekal sebagai sebuah SUV yang popular. Angka jualannya terus kukuh. Kenapa? Kalau kita nak fikirkan, orang kata oh yang sana tu lebih canggih dan itu dan ini. Tapi sebenarnya kan saya rasa ada beberapa sebab yang mungkin menjadikan Prodo Arus ni terus popular. Malah pada saya, mungkin dalam jangka masa panjang, pilihan membeli Prodo Arus adalah pilihan yang lebih bijak. Kenapa? Jadi bila kita sebut nama Prodo ni kan, kebanyakan kita tak akan fikir ataupun ingat jenama ni sebagai sesuatu yang mewah. Tetapi kita fikirkan ianya sebagai sesuatu yang praktikal, sesuatu yang menjimatkan, sesuatu yang mudah diselenggara dan sesuatu yang tahan lasak. Kiranya jenama Prodo ni untuk orang-orang macam kita lah, orang yang biasa yang bila beli kereta nak cantik, nak itu, nak ini, tapi juga memikirkan bagaimana kita nak maintain kereta ni setiap bulan, kos dia macam mana. Jadi bila kita tengok dia punya tagline, kadang-kadang syarikat ni punya tagline is tagline aja lah, tapi untuk Prodo ni memang saya rasa ada betulnya tagline dia. Building cars, people first. Dia punya mantra dia yang itu, bila dia nak buat kereta, dia fikirkan pembeli dia dulu dan apa yang orang nak dan apa yang orang sanggup bayar. Jadi orang dah buat lawak kan, orang kata orang Malaysia ni dia kalau boleh dia nak kereta dia mewah macam Mercedes, laju macam Ferrari, lapang macam MPV, jimat minyak macam kancil, lepas tu murah nak maintain macam bicycle, apa lagi mau. Semua mau kan, memanglah nampak macam lawak, tapi sebenarnya untuk setiap pembeli di dunia ni, memang itu pun yang kita cari, kita nak cari kompromi lah. Tak semestinya dia laju macam Ferrari, tapi nak dia bawa sedap, nak mewah, mestilah nak ada mewah sikit, betul tak? Dan yang paling penting sekali, kita nak harga kawan-kawan. Nak fikirkan memang pening nak buat kereta yang macam ni. Tapi nasib baik lah, bila Prodo dulu dia nak berkawan, dia cari kawan yang betul. Seorang yang pakar dalam membuat kereta kecil dan memang terkenal di seluruh dunia, iaitu Daihatsu. Daihatsu ni dia punya terrornya nak buat kereta kecil ni, sampai Toyota pun mengaku kalah tau. Kalau kita tengok sekarang lah, kereta-kereta yang kecil daripada jenama Toyota, kalau kita tengok betul-betul, kereta ni sebenarnya asalnya ialah sebagai Daihatsu. Toyota nanti ambil, tukar sikit badge bagi nama Toyota. Tak percaya, kita tengok ni Daihatsu Rocky dah jadi Toyota Race. Dan kemudian yang bagusnya bila mereka ni semua adalah sebahagian daripada empire Toyota. Toyota ni memang dia punya mindset dia ataupun cara dia orang dibentuk kereta ialah mereka mahu menghasilkan kereta yang tidak memeningkan kepala kepada pembeli. Mereka nak kereta tu tahan, mudah diselenggara dan murah untuk diselenggara. Memanglah orang duk kata kereta Toyota ni mungkin tak secanggih kereta-kereta jenama lain. Malah banding dengan kereta jenama Jepun pun mungkin dia punya spesifikasi tu tak begitu canggih, teknologi dia tak begitu canggih. Tapi sebenarnya ada sebab. Pasal Toyota ni dia tak adalah menjadi jenama yang paling besar di dunia hanya untuk shock sendiri menghasilkan kereta-kereta yang depa nak hasilkan. Depa hasilkan kereta-kereta yang orang nak beli. Biasalah bila kita tengok dalam dunia ni, kebanyakan orang bila dia nak beli sesuatu tu, dia bukan kira performance yang paling canggih, dia bukan kira rupa yang paling cantik, dia bukan kira yang paling jimat, dia nak tengok yang pertengahan. Pasal kita ni memang kebanyakan kita duduk berada di pertengahan, dan dalam apa-apa juga keputusan untuk kita membeli sesuatu atau melakukan sesuatu, kita memikirkan jalan tengah, jalan pertengahan yang paling selamat. Bila dah jadi sebahagian daripada Toyota, dah terikut-ikut cara mereka, bila mereka nak spesifikasi, dah hasilkan spesifikasi untuk kereta pun, mereka tak ikut-ikut cara Toyota. Mereka pilih, kena buat imbangan apa spesifikasi yang penting yang orang mau dan apa juga spesifikasi yang dia orang nak bagi, kerana untuk meningkatkan tahap ataupun untuk menentukan satu image untuk Prodo. Sebagai contoh, sekarang kita tengok Prodo punya push sekarang dalam dia punya iklan semua adalah keselamatan, iaitu ASA. Ciri ASA ni lah ciri yang Prodo nak unjurkan kepada kita, dan ciri-ciri lain yang dia orang pilihkan untuk kita ialah sebagai contoh lah, mungkin bagi touch screen, mungkin bagi aircon kuat pergi ke belakang, ataupun mungkin bagi ruang kabin yang lapang. Yang itu yang dia tahu kita nak, tapi keselamatan ialah yang dia nak push kat kita. Prodo Arus ni ialah satu contoh yang perfect jugalah. Pasal apa, dah lama Prodo tak ada SUV sejak daripada Kembara dulu. Jadi bila dia nak masuk balik tu, ramai juga orang yang excited. Pasal apa, dah lama kita tunggu satu SUV yang mampu milik.
Jadi bila Prodo nak bawa masuk oleh kembali SUV, mereka pilih untuk membawa masuk kenderaan compact tapi ada 7 tempat duduk. Kenapa 7 tempat duduk? Pasal ini memang sesuatu yang penting untuk keluarga di Malaysia. Ada kena ada tempat duduk yang banyak pasal kita ni suka angkut adik-beradik, kawan-kawan semua bila kita pergi berjalan. Jadi kombinasi yang mereka hasilkan ialah satu reka bentuk yang okey, handsome juga. Saya daripada belakang, saya memang suka Prodo Arus ni. Daripada depan pun ada dia punya garang dia. Daripada tepi dia punya layout memang konvensional pasal nak hasilkan ruang untuk 7 tempat duduk tu. Dan segala spesifikasi saya tengok untuk yang high spec tu, saya paling saya ni biasalah duk cerita pasal keselamatan lah. Saya rasa ASA tu ataupun apa-apa saja ciri-ciri keselamatan aktif yang membantu kita untuk mengurangkan kemalangan memang sesuatu yang bagus. Dan untuk ASA ni memang ada statistik sebenarnya daripada Jepun, iaitu Toyota dan Daihatsu berjaya menunjukkan bahawa dengan hanya memasang sistem ASA ni berjaya mengurangkan kemalangan sebanyak 50%. Nampak tu, ini sesuatu yang besar, punyalah besar sampai di Jepun sekarang Toyota dan Subaru dan mungkin Daihatsu juga menawarkan ASA ini sebagai aftermarket. Awak boleh beli alat tu sambung pada kereta awak dan boleh menghasilkan ciri yang bagus ni. Ada sebab dia orang buat macam ni. Pasal bila kurang accident, kuranglah claim insurans kan, betul tak? Dan kurang juga pening kepala kita sebagai pengguna. Lepas kita dah tengok semua tu, sekarang saya nak cerita 5 sebab utama kenapa saya rasa Prodo Arus ni terus popular dan ianya mungkin satu pilihan yang bijak untuk jangka masa panjang. Yang pertama, Prodo Arus ni popular nombor satu sekali ialah pasal harga lah. Harga dia antara yang paling mampu milik untuk kenderaan 7 tempat duduk, dan untuk SUV ni memang yang paling mampu milik. Dah lah tu nak cari 7 tempat duduk pula tu memang tak jumpa dah. Sebab itulah kalau nak beli SUV, orang akan tengok juga Prodo Arus ni. Suka tak suka kena pergi tengok, kena pergi try juga. Dah lah melang membeli. Sebab kedua, menang memakai pula. Pasal apa menang memakai? Sebab bila kita tengok, Prodo ni memang mempunyai ciri-ciri yang bagus dari segi penjimatan bahan api, bawa kereta minyak tak pakai kuat dan juga maintenance senang. Jarang kita dengar orang komplain bila hantar kat Prodo spare part tak ada ke, ataupun pusat servis buat hal ke. Ada tu memang ada, tapi tak banyak, kita tak dengar banyak sangat orang tak komplain. Dan juga dia punya spare part pun harga okey, berpatutan. Jadi untuk benda-benda ni semua sangat penting, sebab kos membeli tu satu hal, tapi kos operasi tiap-tiap minggu, tiap-tiap bulan tu juga mendatangkan kesan kepada kita. Dalam menang membeli, menang memakai pula tu. Yang ketiga ialah KISS. Kalau awak pernah belajar di sekolah dulu kan, keep it simple silly. Jadi benda-benda ni bila kita keep it simple, dia jadi tahan, dia jadi jarang rosak, dan dia juga jadi mudah kita nak selenggara. Jadi Prodo dah tengok dah di pasaran Malaysia ni kan, macam mana cara yang terbaik untuk bagi satu kenderaan. Dia dah kira dah congak dah ni cost maintenance macam mana tiap-tiap bulan, jangan bagi mahal sangat. Spare part macam mana tiap-tiap bulan, jangan bagi karut sangat. Dia dah talk dah semua elok-elok. Jadi itu pasal spesifikasi yang dia bagi dekat kita tu tidak mempunyai benda-benda yang canggih yang mungkin boleh rosak jadi kita pening kepala. Macam sebagai contoh, dia tak ada bagi sunroof. Sunroof tu memang cantik, tapi di Malaysia ni berapa lama sangat kita nak pakai benda tu, berapa kali sangat kita nak pakai, dan kalau dia rosak punya pening kepala nanti. Kalau awak tengok benda-benda yang canggih ni kadang-kadang yang mendatangkan kesan juga kepada second hand value, sebab orang kadang-kadang tak mau beli bila benda tu terlalu canggih. Kalau kita tengok jenama-jenama mewah pun lah, sebagai contoh lah, bila kita tengok BMW katalah 5 series lah kan, lepas dah lama tu bila dia dah masuk pasaran second hand, awak fikir antara 520 yang basic dengan 530 yang canggih dengan macam-macam spesifikasi, mana yang akan lebih laku di pasaran terpakai? Kebanyakan kes, tak kira lah kereta sama ada benda tu 3 series ke, E-class ke, S-class ke, dalam setiap range tu, model yang paling basic tu selalunya yang akan tahan lebih lama dan juga harga dia lebih bagus di pasaran tempatan. Jadi sama dengan Arus ni, mereka pilih spek dah ngam-ngam dah, tak terlalu canggih, tak terlalu complicated, supaya bila kita nak jual nanti orang tak takut nak beli kereta kita. Sebab yang keempat pula ialah pasal dia ada 7 tempat duduk. Jadi 7 tempat duduk ni memang sesuatu yang penting di Malaysia ni lah. Mungkin di pasaran lain tak begitu penting, tapi di Malaysia ni agak penting. Pasal apa? Kita ni bila nak berjalan memang suka nak usung adik-beradik dan kawan-kawan. Yalah, kalau nak pergi berkelah, kalau kita pergi 2-3 orang tak syok, mesti kena ramai-ramai baru meriah. Itu memang kita punya sifat lah sebagai orang Malaysia. Sebab itulah kita tengok kereta, kita nampak 7 tempat duduk, kita lagi syok bila tengok kereta 5 tempat duduk. Ini untuk kebanyakan orang lah bila untuk membeli kenderaan untuk keluarga, terutamanya bila duk cari SUV. Kalau beli kereta biasa memang tak ada lah 7 tempat duduk kan, betul tak?
Dan yang terakhir sekali, disebabkan faktor-faktor di atas semua tu, kereta Prodor ni lebih senang nak jual. Kenapa saya cakap lebih senang nak jual? Senang ni kita nak tahu sama ada kereta tu senang nak jual ataupun susah nak jual. Kita tengok harganya di pasaran terpakai bila kita bandingkan dengan pesaing-pesaing. Kalau harga dia tinggi daripada pesaing-pesaing, maksudnya ada banyak permintaan lah. Jadi harga tu dia tahan sikit lah, boleh bertahan sikit. Jadi kalau harga dia rendah, maksudnya tak ada ramai orang nak beli, jadi kena bagi turun harga baru orang nak ambil. Dan kita tengok kereta Prodor, kalau kita banding dengan pesaing-pesaing dia, memang selalunya lah harga dia lebih tinggi sikit daripada pesaing-pesaing dia. Dia sama macam dengan Toyota lah. Mereka memang satu family, tak nak buat apa. Honda pun boleh tahan juga harga. Dan sebab ni semua kereta-kereta ni, jenama-jama ni, dia mempunyai satu ciri yang penting, iaitu kereta dapat tahan, tak kerap rosak. Ada, jangan cakap tak ada kereta yang rosak. Of course memang ada. Tak kerap pun kita tengok kereta-kereta rosak. Spare parts sentiasa senang dapat, and after sales pun bagus. Dan ni yang terakhir sekali lah, ini kita tengok Prodor ni, mereka ni tak kerti duduk diam tau. Dah terror dah nombor satu pun, mereka duduk cari lagi benda lain nak bagi lagi mudah untuk orang datang kat mereka nak beli kereta. Dan salah satu benda yang membuatkan kita pening kepala sebenarnya bila kita nak jual kereta ialah trade-in. Sebab bila masa cerita trade-in ni, macam-macam benda boleh berlaku lah. Sama ada kita pi nak try jual, harga tu terlalu rendah dan kita jadi macam alamak, oh murah sangat kereta aku. Dan juga ada juga salesman yang cakap tak apa, abang jangan risau, akak jangan risau, saya ambil, saya uruskan trade-in. Bagi serah kereta kat dia, 3-4-5 bulan kereta tak jual-jual lagi, duk sangkut lagi dekat lot. Kereta terpakai, dia pergi pacak tentu, lepas tu sambil tu dia duk pakai banyak lagi kereta kita. Harga duk makin menurun, kita bulan-bulan masih lagi duk kena bayar dekat bank. Ada juga salesman yang buat macam tu. Bukan dia saja-saja nak menipu mungkin, tapi kadang-kadang kereta tu memang susah nak jual, tapi dia nak juga buat sale tu. Kita buat main kereta susah nak jual, dia nak juga jual kereta dia. Dia terima lah, dia ambil lah, dia cuba lah, tapi kadang-kadang lambat nak jual. Jadi benda-benda ni semua merisaukan kita. Prodor buat apa? Nak beli kereta dia. Hang buat main kereta apa pun tak apa, mai jumpa dia. Dia ada official trade-in punya sistem. Sebab Prodor ni dia ada approved used car punya sistem lah, dia panggil POV. Jadi bila dia ada POV tu, dia ada cara untuk ambil dan jual balik kereta. Sebenarnya POV ni dah beroperasi agak lama juga, bertahun-tahun juga sebenarnya. Tapi mereka buka kedai POV pertama di setapak tu mungkin dah dekat hampir 2 tahun kot. Dan apa yang berlaku ialah bila awak pergi ke Prodor, sekarang secara rasminya Prodor boleh ambil terima kereta tu. Jadi dia akan bagi satu penilaian, kalau setuju, tenyeh, dia uruskan semuanya. Tapi semuanya berlaku secara rasmi. Ini bukan salesman yang uruskan, bukan branch yang uruskan, tapi memang Prodor letak nama dia dekat situ. So, bila Prodor sendiri yang uruskan, jadi kita tak ada rasa risau dan rasa takut lah, sebab syarikat Prodor ni memang punya reputasi, dia tak ada kona kan. Dia memang benda-benda yang dia buat semua nak bagi mudah. So kita tengok ini memang satu langkah yang sangat bijak oleh Prodor, dan kita harap lebih banyak lagi syarikat mula menawarkan benda-benda macam ni, sebab trade-in ni dan pasaran kereta terpakai ni adalah satu benda yang ramai orang rasa bertakut nak deal dengan benda tu. Apapun, sampai situ aja video kita kali ni. Kalau awak setuju, tekan butang like. Tak setuju pun tekan pula butang like. Kongsikan dengan kawan-kawan. Kalau tak subscribe lagi, tolong subscribe. Kalau dah subscribe, tekan butang loceng supaya dapat maklumat terkini bila kita buat video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah, kita jumpa lagi. InsyaAllah.